Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi kita di Wonder Channel. Okey, hari ni Wonder nak kongsi atau nak review ni portable dehumidifier. Dehumidifier apa tu? Macam tak pernah dengar je. Okey, dehumidifier ni adalah sejenis portable lah yang digunakan untuk menyikirkan lembapan ataupun moisturizing remover. Okey, dehumidifier ni adalah sejenis alat untuk menyikirkan lembapan daripada udara sekeliling kita lah. Apa tujuan untuk menyikirkan lembapan dekat sekeliling kita? Salah satu untuk kesihatan ataupun nak menjaga peralatan kat dalam bilik tersebut. Okey, jika kelembapan tinggi kat dalam bilik tu akan keluar bintik-bintik hitam macam spora macam tu, akan merosakkan dinding lah. Dehumidifier brand Woods yang Wonder nak review hari ni adalah model MDH 30A. Peak current dia 460 watt dan ampere dia 2.1 M. Rendah je. Dia menggunakan gas R410. Berat keseluruhan dia 18 kg. Suhu boleh mempengaruhi kelembapan bilik lah. Rendah suhu tu semakin lembab bilik tu, kerana mempengaruhi juga kelembapan bilik. Peredaran udara, semakin banyak peredaran udara, semakin lembab lah bilik tu. Semakin padat tumbuhan, semakin lembab lah persekitaran tu. Semakin tinggi tempat tu, semakin lembab lah persekitarannya. Kelembapan yang sesuai untuk manusia ialah 40% hingga 50%. Jika kelembapan kurang dekat bilik tu, kulit kita akan kering dan merekah. Jika kelembapan terlalu tinggi, dia akan mengganggu sistem pernafasan kita. Okay, sekian saja video Wonder Channel. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.